lalui dengan bacaan ayat Quran ini dengan amalan ini kita akan diberikan ilham ilham bagaimana untuk ...kita melakukan amalan-amalan yang mampu kita menjaga semua perkara tadi. Bagai contoh dalam nak menguatkan sistem imunisasi badan ini. Allah akan berikan petunjuk-petunjuk amalan-amalan pemakanan contoh, amalan-amalan yang kita akan dapat daripada hadis untuk kita lakukan. Sebab itu kita kena mulakan dengan petunjuk kena mohon pada Allah SWT sebab urusan dunia ni dunia apatah lagi urusan akhirat semuanya mesti terkait dengan Allah dalam dalil surah al-hadid ayat 5 lahu mulku samawati wal ardh lahu mulk bagi dialah kerajaan ataupun kepemilikan seluruh di langit dan di bumi bahasanya apa semua urusan lahu mulku samawati wal ardh Wa ilallahi turja'ul umur Wa ilallahi turja'ul Dan kembali semua kepada Allah Tidak boleh tidak Cuma manusia saja kadang-kadang Membeza-bezakan Disebabkan oleh kejahilan Kedangkalan akal fikiran Yang hanya berorientasikan kebendaan Melihat dunia dengan benda Melihat dunia dengan diri dia Melihat usaha itulah diri dia Dia tak nampak usaha itu ...mesti dengan bantuan kuasa Allah. Melalui dengan bacaan ayat Quran ini... ...dengan amalan ini kita akan diberikan ilham ilham bagaimana untuk kita melakukan amalan-amalan yang mampu kita menjaga semua perkara tadi sebagai contoh dalam nak menguatkan sistem imunisasi badan ini Allah akan berikan petunjuk-petunjuk amalan-amalan pemakanan contoh amalan-amalan yang kita akan dapat daripada hadis untuk kita lakukan sebab itu kita kena mulakan dengan petunjuk kena mohon pada Allah SWT sebab urusan dunia ni Dunia Apatah lagi urusan akhirat Semuanya mesti terkait dengan Allah Dalam dalil surah Al-Hadid ayat 5 Lahu mulkus sama wal tiwata Lahu mulk Bagi dia lah kerajaan Ataupun kepemilikan Seluruh di langit dan di bumi Bahasanya apa? Semua urusan Lahu mulkus sama wati wal tiwata Wa ilallahi turja'ul umur وَإِلَى اللَّهِ تُجَعْمُ Dan kembali semua kepada Allah Tidak boleh tidak Semua manusia saja kadang-kadang Membeza-bezakan Disebabkan oleh kejahilan Kedangkalan Akal fikiran yang hanya berorientasikan Kebendaan Melihat dunia dengan benda Melihat dunia dengan diri dia Melihat usaha itulah diri dia Dia tak nampak usaha itu Mesti dengan bantuan Kuasa السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا

Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla wa may yudlil fala hadiyalah <tuh> Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Rabbi yassir wa la tu'assir rabbitam min bil khair Rabbi syrah li sadri amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alayna hikmataka wa syur alayna min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu allazi la الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبه له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم wala manja minallah, illa ilaihi amma ba'du ayyuhal mu'minun ittaqullaha usikum wa iyayya bi taqwallahi faqad fazal muttaqun alhamdulillah sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala para penuntut akademi Raudhatul Furqan muslimin muslimat hadirin dan hadirat para pejuang-pejuang kebenaran mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur. Selamatkan kita dari fitnah kehidupan dan fitnah kematian. Dan jemaah yang mulakan Allah Subhanahu Taala, Alhamdulillah pada pagi yang penuh barokah ini, Allah izinkan kita untuk terus berada di dalam bi'ah ataupun suasana majlis ilmu. Tidak lain yang lebih penting dalam hidup kita ini adalah kefahaman kefahaman kalau kita nak bentukkan dia dalam konteks benda. Bagaimana yang manusia hari ini sibuk habis kat benda, nak mencari benda. Sehingga habis hartanya. Sehingga habis masanya. Sehingga habis hidupnya untuk cari benda. Kenapa dia anggap pentingnya kehidupan ini dengan kebendaan. Malah satu fahaman yang salah, yang songsang, tanpa kita sedar, Tanpa kebendaan maka tiadalah mampu kita melakukan kebaikan. Kalau tak ada duit macam mana nak buat pahala, nak sedekah ustaz? Ha. Kalau tak ada kemampuan macam mana nak kahwin lagi? Ha, contoh. Kemampuan apa? Duit. Kemampuan apa? Kebendaan dari segi tenaga, cari ubat itu, cari ubat ini. Jadi mentaliti kita secara tidak sedar bila kita sebut tentang kehidupan dia akan pergi kepada kebenaran. Mentaliti. Kalau sebut agama, baru dia akan, Okey, agama. Ini kelas agama, kelas pengajian agama. Kelas tafsir, kelas uh, kitab ini, kitab itu. Baru orang akan, okey, dengar. Okey, ini pengajian ini, pengajian itu. Okey, baru dia boleh fokus. Nampak? Tapi bila habis pengajian agama, setiap bulan dia ke dunia balik. Sebab tu dia manusia ni dia boleh jadi split identity sebab dia ada satu eh, sifat yang Allah jadikan dia ni berubah-ubah. Manusia sifat memang berubah tapi manusia ini ada satu yang dipanggil nafs, nafsu. Dia berubah-ubah, boleh tukar-tukar, boleh tukar-tukar baju. Macam kita pergi function. Pergi baju ini, pakai baju ini. Pergi pakai ini, pakai macam ini. Ada ha, kita boleh ikut, kita boleh sesuaikan. Kalau keluar agama, pakai agama. Kalau keluar, keluar, keluar agama, kita Ha, kita buat style kita nampak sebab itu dah heran apabila kita sentuh saja tentang kehidupan maka sudah pasti eh, ini bukan kel agama jadi tak tak nak kait sangat jadi kehidupan bicara bicara soal apa saya nak cerita tentang nah, nak dengar tentang kebenaran ha, nampak sebab itu agama kalau saya lihat yang bertanya dengan saya yang share dengan saya ustaz susahnya Ustaz nak nak sampai kebenaran ni kenapa? Sebab ada tu ada kehidupan. Tu ada kehidupan belakang tu, hakikat kehidupan. Kehidupan depa tak nak dengar benda-benda yang kait-kait dengan agama ni sebenarnya. Kehidupan ni nak bercerita tentang lifestyle, cara hidup kita. Ni susah nak makan apa? Nah, ha? kita ni ni susah nak cari duit macam mana? Macam mana hidup kita ni nak dijadikan sebagai ibadah? Itu susah. Sebab itu tidak ramai, qalil sedikit. Allah kata, kalau nak beribadah di sudut uh, hukum ramai. Ke okay, jom solat, solat, solat Jumaat, solat Jumaat penuh masjid. Tapi nak jadikan kehidupan seperti solat Jumaat. Ha. Ramai ke tidak kehidupan seperti solat Jumaat? Bagaimana contoh? Solat Jumaat itu meninggalkan dunia. Kan? Kalau Jumaat kan bila kita ni tinggal tutup semua mana time khutbah haram meniaga. Kehidupan nak meninggalkan dunia itu apabila bila solat berhenti meniaga. Solat berhenti meniaga. Ha, boleh buat. Kucil-kucil nak buat tuan-tuan. Solat berhenti masak. Campak sendok, campak piuk belanga tu tepi. Nak solat. Kadang, kadang ada pula soalan ustaz macam mana ustaz nak utamakan suami ke nak solat tu saya saya ada dilema tak dilema ni nampak kalau dalam amalan boleh je nak saya nak bagi amalan ber, ber apa berkitab-kitab bagi boleh kalau nak beramal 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 amal yang terpisah-pisah kita dalam firqah yang terpisah-pisah farraqah berpisah-pisah kita solat jumaat okey boleh fokus tapi hidup seperti solat Jumaat yang mana bila Allah panggil, boom datang, susah. Lima waktu. Allah panggil, lihat. Nampak? Contoh, pergi haji. Kita tengok haji. Penuh, betul tidak? Sekarang Allah uji pandemik. Tak adalah penuh seperti dulu. Tapi kalau tengok, ya Allah haji kadang kadang tu ada orang berbelah-belah kali pergi. Umrah, tak usah cerita lah. Dah macam, orang kata apa? Pergi balik-pergi balik, pergi balik begitu lah. Tapi kalau kita tengok kehidupan seperti haji. Tumpuannya hanya satu. Tu. So, syariatnya kenapa Kaabah kita pusing ngadap Kaabah satu? Sebab nak train otak kita ni akan kita fokus. Tapi hidup kita tak fokus, lambat-lambat. Fikiran kita macam-macam. Apa -macam. tu tak fokus? Lepas tu saya suka ambil tajuk yang general macam tu je. Ha. Tapi memang orang akan dengar. Apa lah Ustaz? Saya amalan banyak lah. Ha, di kehidupan dia sebab itu, kalau kita lihat sedang jemaah yang mulakan Allah SWT, beramal banyak, tapi bila mari ujian kehidupan, tunggang langgang. Tunggang langgang. Beramal banyak, tapi mari ujian kehidupan, tersandar dia. Ujian ter terutamanya, ujian uh, keluarga. Keluarga, ujian keluarga itu yang yang sangat susah. Ya. Jadi sedang jemaah yang mulakan Allah SWT, Jadi kalau kita lihat kunjung keluarga contoh, itu kehidupan, kehidupan rumah tangga. Kehidupan dengan sebagai ibu ayah. Kehidupan sebagai ahli perniagaan. Kehidupan sebagai masyarakat. Kehidupan sebagai jadi jabatan netizen. Ini semua perkara-perkara kehidupan sebagai metua. Kehidupan sebagai ipa duai. Kehidupan sebagai anak. Kehidupan sebagai pemimpin. Kehidupan sebagai... Ini banyak perkara tentang kehidupan yang mana Tunggu masa saja untuk diserang habis-habisan. Terutamanya rumah tangga. Jadi sedang nyamanya mulakan Allah SWT. Ini kita nak panggil muhasabah. Kita nak buat dalam bahasa modernnya troubleshooter. Kita nak buat troubleshooter. Kita nak muhasabah. Kita tidak mahu kehidupan kita terpisah. Dengan realiti hidup kita beragama ini. Sebab itu jangan terkejut, jangan pelik. Ha? Kenapa kalau persoalan-persoalan tentang agama ni menjadi perkara yang sampingan. Yang yang nak dibesarkan itu adalah isu-isu kehidupan. Sebagai contoh, tentang bagaimana ha? kalau kita lihat tentang isu depres. Bila sebut tentang isu depres, Memang walaupun kita dah alhamdulillah ada yang mula dah buka mata tapi kalau sebut tentang secara umum masih lagi nak di di dipisahkan dengan uh, isu yang besar masih lagi nak dipisahkan ya eh? kita tengok yang semalam saya dalam live semalam saya suruh cari makna dalam English kan? Allahumma salli ala Muhammad. Hmm. Kalau pergi kepada makna Allah. Allah. وَمَن أعرض عن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا dengan terang, -terang. Hmm. ada satu makna lain nero dia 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 makin menyempit ni Samalah. baik isu depress kalau kita lihat yang tajuk kita pada bahagian ni bahaya kesempitan hidup bahaya depress sebenarnya Cuma kita dok nampak di press ini hanya duduk menung kemurungan. Tak sebenarnya di press yang lebih lebih general, lebih umum. Apabila anda berpaling saja pada ketaatan daripada Allah SWT. Anda tak tahu nak nak kita apa? Anzikri, zikir dan um, petunjuk ni. saya in English tu sebab nak tengok di press life tu. Saya nak highlight kan tu. Sebenarnya sidang jemaah yang mulakan Allah SWT. Kita semua terdedah dengan depress of life. Kita semua terdedah. Tinggal lagi kecenderungan ataupun uh, dia panggil simptom-simptom depress itu mungkin kita tak nampak sekarang. Tetapi bila ujian datang barulah terlentang. Mungkin ada yang kita dah nampak yang diuji bertubi-tubi. Kena macam-macam ujian Allah kan. Ha bahayanya depresi itu. Sebab apa? Sebab bahaya yang lebih besar itu adalah kita meninggalkan ketaatan. Ada orang kata, "Ustaz, saya dah buat apa yang Allah suruh. Saya mengaji, saya baca Quran 30 juzuk, saya jaga solat sunat, saya jaga sedekah, saya jaga maksurat, saya jaga." Kalau itu soalan, persoalan yang dilontarkan bermaksud dia tak faham agama tu apa. Anda ingat anda pergi kuliah agama, anda dah settle masalah anda? pula. Okay, Saya dengar ceramah selalu ustaz. Anda ingat anda baca Quran 30 juzuk dah selesai masalah anda? Kemudian anda dah baca tutup, betul, betul anda pergi bekerja. Anda ingat ha solat awal waktu dah selesai masalah anda? Ha ni ni kita trigger balik ni. Sebab memang berlaku ada orang dia buat perbuatan agama. Tetapi dia tidak hidup beragama. Cuba tengok yang pertama Allah kata, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ zikri Itu yang pertama. Kalau kita bincangkan balik tentang risikonya awal saya buka, muka tempoh hari. Apa poin paling besar risiko dalam hidup ni? Lupa Allah. Lupa Allah. Apakah agenda utama kita dalam hidup ini? Ingat Allah soal. Kita ni banyak lupa ke banyak ingat? Ha, tu kena tengok lah. Nak tahu tidak, kena kupas apa itu ingat, apa itu lupa. Jangan tengok apa kita buat. Walaupun kita nak, kita saya tafsirkan ingat itu buat. Hmm. Sebab kalau kita tidak tafsirkan, kita tidak tarifkan ingat itu buat, maka tiadalah kita panggil indikator. Kita tak adalah nak cek macam mana. Tetapi, Kebanyakan Allah kata, yang buat tu tak ingat. Allahu Akbar. Ya, ya. Contoh, saya bagi mudah. Kalau solat Jumaat ramai tidak? Ramai. Solat air raya ramai tidak? Ramai. Solat tarawih ramai tidak? Ramai. Kalau nak pergi berdemo tu orang padang waktu subuh, Kemping ramai-ramai buat isu-isu apa, ramai tidak? Ramai. Soalannya, di saat diuji dengan dia tak suka, ramai tidak yang suka dengan terima dengan belapan dada ujian. Ha. Berapa ramai Allah kata apa bila dia uji? Dalam hal-hal kehidupan, hal-hal dia tak suka. Maka soalan yang apa tu yang keluar dalam dalam lantunan ataupun mulut dia innalillah. Ini yang kita nak tengok. Kalau benda yang kita suka, tak payah cerita. Benda suka, okey je. Alhamdulillah Ustaz. Alhamdulillah Ustaz, suami saya ni, Ya Allah, sweet betul lah. Bersemut. Bukan semut, kerengga semua naik dah. Alhamdulillah. Syukurnya saya, Alhamdulillah. Kamu sebut ke kamu ingat? Ha. Eh, saya sebut lah, saya ingat lah ni. Okey, tak apa. Tunggu aku jadikan perangai yang kamu, suami kamu tu berubah. Tunggu, aku nak tengok kamu sebut apa. Eh, tak sangka betul lah. Suami saya ni dah berubah perangai. Eh? Saya dah buat baik, saya tak sangka ustaz. Saya nampak dia ni pergi ceramah ustaz, saya nampak dia pergi solat. Saya, saya tak sangka betul rupanya dia main perempuan belakang. Mana innalillah ni? Eh? Oh, mula dia pening. Mana innalillahnya? Sebab kamu nampak baik pada manusia. Kamu tak nampak yang baikkan manusia itu Allah. Sebab tu zikri ni, ingat ni, bukan dengan kita buat semata-mata. Allah akan uji apa yang kita buat. Ustaz, memang begitu je. Memang kita layak diuji sebab kita yang special. Yang tak layak, tak masuk ujian terus. You are disqualified. Keluar terus. Ha, jangan salah faham ujian pula. Oh, payahlah jadi orang beriman. Nak kena uji macam tu. Sebab kita layak diuji. Kita layak masuk peperiksaan. Dan nak pula peperiksaan level PhD. Buat Viva. Ha, yang layak saja yang masuk. Yang tak diuji tak ya. Sebab tu orang beriman akan diuji. Siapa uji? Allah. Walana beluan <-tua> nakum <San -tua> <The> bishai <Mister> Demi sesungguhnya <-tua> kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut. Ha? Dalam surah al ankabut ayat 2, hasiban nas. Apakah mereka mengira menyangka? Apabila mereka mengatakan Kalu amanah, Wahum la yuftanun. Kemudian mereka dibiarkan begitu saja. Tadi uji. La. La, la, la. Dan sebab itu, kita kena sedar. Setiap apa yang berlaku dalam hidup kita ini. Dalam rupa bentuk apa kehidupan. Sebab tu dalam kehidupan perbincangannya soal iman. Kodok dan kodak takdir. Hmm? Jadi sedang nyemah yang mulakan Allah SWT. Sebab itu, man waman a'rada az-zikri ini ini risiko yang pertama risiko yang paling besar ni saya sentuh pada awal-awal perbincangan kita betapa kita hari ini mudah untuk berpaling daripada ingat pada Allah mudah sangat semudah tarik nafas semudah itulah lupa Allah apa maksud lupa kalau tidak masakan Allah kata Allah nukirkan dalam al-Quran ha Contoh, saya selalu tekankan perkara ini. Ha, mana yang baru ikut pengajian, ha, berhati perhati baik-baik perkara ini. Sebab saya bukan kata tidak menyentuh tajuk khusus tentang pengajian mengenai Allah. Malah saya cuba untuk sinergikan. Saya cuba untuk satukan perbincangan kehidupan dan mengenai Allah. Saya, saya, saya nak satukan perbincangan itu. Sebab biasa terpisah. Terpisah ni biasa sebab apa? Mungkin pada satu sudut, ya. Silibus, tuan-tuan guru kita dah buat yang terbaik. Alhamdulillah. Dan saya pun mengerti pengajian itu. Daripada sekolah menengah lagi. Kemudian terus lagi kita lagi tengok. Pegang-pegang tuan-tuan tunggu kita. Dan tugas kita lah nak murid ni pula. Andalah kena terjemahkan balik dalam kehidupan. Kadang-kadang orang dia mengaji bak tauhid. Bak akidah. Contoh sifat 20. Mari kehidupan. Dah tak ada 20 dah. Berpuluh-puluh dah ada. Berpuluh-puluh saya. Allah. Mengletar-letar dah ni. Mana mengaji tauhid dah? tak tahulah ustaz lebih kepada pengajian falsafah dia kata falsafah dia yang ada itu adalah adanya pada sudut sebelumnya itu ada ada ha, pergi lah memang itu istilah pengajian ha, ada pula kadang-kadang tu kata ay tak payah kita tak payah mengaji Kita sifat ni kita dah terus dah apa yang ada ha, ada setengah-setengah pendapat ha, sehingga menafikan pengajian yang ulama dah muktabar dah buat dah dia cerita mudah je. Nak tahu dia mengaji tak mengaji. Anda mengaji method apa pun. Tunggu ujian. Ha, tak usah cerita banyak-banyak. Mari sini uji dulu. Kadang-kadang cerita itulah inilah cerita lah kamu di mana. Contoh solat daim daimun. Kita ada solat itu. Kemudian apa itu solat? Mengenal Allah itu apa? Ha, kita nak, nak, apa? nak, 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 nak beramal sebab pahala. Ini bukan sebab Allah. Oh. Wah. Ha. Ini ni ini ini boleh jatuh syirik. Oh dia bercerita cerita bab tauhid tu kan kita nampak macam itu pun salah dah tu cara cerita tu. Tapi bila mari kena ujian kat batang hidung dia orang sentuh peribadi dia sebab itu ujian peribadi semua orang akan diuji soal peribadi hati-hati. Sebab jalan untuk mengenal Allah itu Allah dengan membinasakan diri. Apa macam tuan? Anda tak ada pilihan lain. Diri perlu dibinasakan daripada sifat-sifat kemuliaan yang melekat pada diri, yang menyangka diri itu mulia. tapi kalau masih orang sentuh peribadi, nak backup peribadi, kita nak masih lagi nak mainkan isu peribadi, sehingga ada satu pihak itu bila dia sentuh tentang peribadi, mula keluar perkataan-perkataan yang yang kasar-kasar, yang kesat-kesat. -kasar, ada satu lagi uh, kaedah, dia sentuh peribadi, mula beremosi, Ah, oh, datang tu halu. Ada satu lagi, dia tak baik emosi. Dia cerita pula keadaan diri dia macam mana. Lepas tu ulama maklumat, berlepas tangan dalam mempertahankan peribadi. Lepas ya. Tak payah jauh. Kita lihat bagai Nabi SAW. Nabi SAW bagaimana keadaan Nabi? Nabi tak dia pertahankan diri. Nabi pertahankan agama kebenaran. Ha. Kalau nak kata orang tuduh kita macam-macam. kan? -macam, Zamaskan sama undang-undang. Simple ya. Kamu nak tuduh. Pastikan kamu tuduh bersama dengan sekali surat. Contoh, si pulan B saman saya kerana menuduh saya menyalah guna. Akan senang. Saya saya tak perlu defend diri saya. Kalau benar di saya, tak apa. Kita jawab. Ha, itu undang-undang. Saya tak perlu buat apa-apa sebenarnya. Kalau betul kita ikut undang-undang. Ha, senang je. Kalau petuduhan tanpa ada argument, tak tak payah. Cuma kita geram. Ya. Image kita, apa hati diorang ke fitnah kita ya. Eh, tak tahu ke saya ni tengah ni? Ha, tak Tapi itulah. abang kata, sampai satu tahap ada ni. Ni saya tak masuk puan ni, ni saya cerita dulu pasal ni. Sampai satu tahap, apabila dikomparekan dengan berapa ramai orang nak tahu. Oh, ni ramai orang banyak ni tahu. ni tak, tak berapa ramai yang tahu. Sebab tu Allah kata terang-terang dalam surah Al-Fatihah 28. Wa billahi syahidah. Kebenaran ni cukup Allah tahu orang tak perlu tahu apatah lagi jabatan netizen tak perlu tahu apa kebenaran yang ada pada diri saya tak perlu tahu Allah tahu dan Allah tahulah macam mana nak bongkarkan kebatilan itu kalau kita di pihak yang batil ha antaranya adalah nanti kita berpaling menampakkan diri contoh ha, bila tadi ni seorang ni beremosi seorang ni oh, kata kesat ber, ni saya bagi ya eh, nanti anda letak kat diri tau jangan tengok kat orang pula anda di pihak yang mana? Adakah anda akan keluar pakatan-pakatan kesat? Adakah kita akan keluar dengan pakatan-pakatan emosi? Siapa hati abang tak agak saya? Cuma dah buat yang terbaik untuk abang. Sayang orang lain ni berbaldi-baldi lah. Siap ber berkolah jadi. Ada satu pihak pula. Tak kenal saya siapa. Tak apa. Kita akan buktikan. Haa ah, nampak. Ha, dia, dia, cerita dia dah menyentuh peribadi. Ha, ini dah sentuh peribadi ni. Saya pula, ah, baguslah sentuh Nabi, ah, mari, mari, sentuh. Terus, saya jangan sentuh agama. Kalau sentuh buat Nabi, orang satu kes tu, saya sound direct, dekat, saya ajar, jangan jangan komen kat pay orang kan. Satu benda saya terpaksa buat. Ha, tapi terus dia, Alhamdulillah, dia terus delete post tu. Satu post yang sangat-sangat saya sensitif apabila buat Nabi ni. Ha, jangan nak sentuh. Itu buat Nabi ke, buat Bak agama dia, bak kebenaran saya akan habis-habisan. Contoh bak ni, pertahankan emosi, pertahankan perasaan. Ustaz apa perasaan kebenaran, perbezaan dengan ni contoh depresi ni. Saya tak akan buat statement yang bercanggah. Kalau itu saya cakap, itulah. Kita akan pertahankan habis-habisan. Okay, baik. Itu bermaksud apa nak cerita apa? Allah kata, dalam kehidupan ini, sedikit yang bersyukur ni, kalau kita rujuk. Dalam surah Bagaimana Allah uh, berfirman dalam surah Asyajar ayat sembilan? Summa sawahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'alakum sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun Sedikit sangat hamba-ku yang bersyukur qalilan ma tashkurun sedikit sangat hamba hamba-ku yang bersyukur Contohnya so, ulama mensyarahkan syukur ni adalah ingat Allah Ha. Syekh Ramadhan Al-Buti, al Syekh Al-Buti al mengatakan, syukur itu adalah perbuatan. Perbuatan yang menterjemahkan ingat Allah. Dia panggil perbuatan taat. Perbuatan taat itu berbeza dengan perbuatan yang anda buat kerana suruh. Taat ni apa? Taat ni rela buat. Berapa ramai yang buat yang dengan tidak rela? Ada pula belajar-belajar kata kita kena paksa buat. Ha. Dalam Islam tak ada paksaan. Anda paksalah. Sampai rela baru dikira. Allah Ustaz. Ia. Eh, ya. Sampai rela baru dikira. Lagi paksa. Belajar adalah dulu buat. Paksa ni Ustaz. Saya paksa nak senyum dengan suami saya. betul Walaupun melekat-melekat. mulut. mula hmm. Eh hey, geram tu tengok si. Eh hey, Allah. Alhamdulillah mengaji dengan Ustaz. Bolehlah senyum sikit-sikit. Ha. Paksa kan. Ha, belum kira lagi. Belum kira Ustaz. Dah itu syarat dia. Ikhlas itu rela. Masuk agama pun rela. Tak ada pasaan. La ikra hafidin. Tak ada pasaan dalam agama. Anda kahwin dulu pun kena paksa ke apa? Ke tutup mata? Celik-celik mata dia. ha? Dah kahwin? Ke? Walaupun uh, apa mak ayah punya arrangement. Tengok jeling-jeling tu. Boleh tahan juga Baliman ni. Hmm. Yelah. Okey lah mak, kira okay, on lah mak. Ha. Ha, nampak? Rela kan? Walaupun rela hanya sesaat, tapi pasti tetap ada rela. Ha. Nampak? Rela. Jadi maknanya, Waman a'radu an zikri, siapa yang berpaling daripada ingat aku? Maknanya tuan-tuan, ingat ni susah rupanya. Sebab nak merelakan, contoh, kalau kita kait dengan tadi saya kata nak kaji tentang gabungan mengenai Allah tadi. Summa sawahu wa nafakha fihi min ruh. Satu, Allah tiupkan roh dalam badan kita. Itu pun dah satu bab dah. Kita banyak kenal diri kita dengan nama badan, bukan nama roh. Nama roh apa? Lupa kita ni berasal dengan almarhum. Yang nak nampak Farid. Dia tak tahu lepas ni almarhum Farid ni. Apa yang almarhum ni bawa? Almarhum ni apa? Dia cerita tentang mata ke? Tak. Mata mayat. Ni, ni mayat. Ni telinga ni mayat. Summa sawahu wa nafakha fi min ruhi wa ja'alakum hmm. sam'awal absar. Samak basar. Adakah Allah kata samak basar Allah jadikan telinga? Tak telinga Allah jadikan awal. Adakah Allah kata Allah menjadikan mata? Mata Allah jadikan awal dah. Ini Allah tiupkan bersama dengan roh. Kemudian Allah jadikan pendengaran penglihatan. Mendengar bukan telinga, tapi pendengaran. Melihat bukan mata, tapi penglihatan. Itu sifat. Daripada ini saja, berapa ramai yang bila tengok, ingat Allah. Dia bila boleh tengok, nak beli apa? Shopee dia Shopee, Shopee. Ah, mata. Eh, hey, sil, sil, sil. Ah, tengok. Ah, tengok apa lagi barang? Tengok barang. Eh, cantiknya. Tengok ni. Eh, eh buruknya perangai orang tu. Eh, dia lupa yang dia lihat itu bukan dia. Bukan dia punya lihat. Patutnya dia itu Allah punya. Nak nak tengok pun dunia pun. Ya Allah. Nah, ha, dia mesti. Sebab tu perbuatan nak kata nak, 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 apa, nak beli-beli pun, nak Shopee tu, Bismillah. Ha, ni macam tak, macam tak, tak kena je nak Bismillah ni. Macam tak payah. Ha, kalau nak tekan tu tak Bismillah, tak payah. Sebab, ini bukan sebab Bismillah ni, ni sebab, sebab akulah ni. Akulah nak beli. Hmm, dah mula beli sebab kemahuan. Ah, hmm, tak payah. Bila? Ah, Bismillah. Kan? Ada setengah-setengah tu kita beli. Bismillah. Walaupun nak Shopee. Nak Shopee ke, nak lazada ke, tengok dengan Allah. Sebab apa? Penglihatan itu digunakan untuk melihat apa saja yang Allah jadikan di depan mata ni, apa-apa yang boleh membantu ibadah kita. Sama ada ibadah itu berbentuk ingat Allah. Ingat itu dengan melihat bahawa ini kurniaan Allah. Lalu, telukuran Allah ini untuk dimanfaatkan demi kemaslahatan keluarga, ke, kemaslahatan uh, diri, kemaslahatan dakwah, uh, Maslah. Ini bagusnya ni, beli ni nak mudah nak masak tu suami ke, bagilah. Boleh lah. Periuk ni, periuk ni, ah uh, ni cantik ni. Alhamdulillah nak masak tu suami ni. Dia eh, tak ada beli buat hiasan. Ya, Mana periuk yang awak beli tu? Tak ada bang, tengah offer bang, belilah bang. Kalau mahal. Ah uh, tengah offer dia beli, dia tunggu offer dia beli. Bukan beli sebab nak pakai. Beli sebab offer. Berapa ramai beli sebab offer? Atau kalau beli sebab nak pakai, offer ke atau offer ke beli? Bo betul. Sebab so, bajet ciput, ah ha, kalau bajet ciput tunggu offer lah. Nak pakai tapi tak berapa nak bajet, tunggu offer. Tapi berapa ramai orang beli sebab offer. Nah, ha, ini kena buat kelas Shopee lah macam ni. Mari kita belajar kelas Shopee lah apa ni. Kelas Lazada ada kelas Shopee. <laughs> nak mengurus mata saja melihat yang mana bermanfaat. Bagus untuk manfaat maslahah. Sehingga kita makin bersyukur pada Allah. Eh, ini beli pinggan. Bagus ni pinggan ni. Ustaz payahlah ustaz punya tu. Memang payah. Yang halal akan dihisap. Yang haram akan diazab. Haram ni yang mana? Yang buat sebab nafsu. Haram. Sebab tu mengikut nafsu itu neraka tempatnya. Nafsu tu apa? Sebab suka-suka. Sebab aku ada duit, beli tu beli ini lepas tu tak pakai. Membazir. Bukankah membazir itu amalan syaitan? Beli tak pakai nama membazir. Kalau nak pakai tak apa, ni beli nak simpan. Itu ha, tu lagi penyakit tu. Nampak? Sebab tu kena pakai. Baju pakai. Periuk pakai. Beli apa pakai. Ni tak kita beli, simpan. Untuk apa? Yang lebih bahaya sebab perhiasan. Untuk buat perhiasan. Sebab tu kalau kita nak membeli ni, jangan jadi perhiasan. Haa, tu kata kunci dia tuan-tuan eh. Dan jemahnya mulakan orang tuan. Jangan hanya jadi perhiasan. Apa perhiasan? Tak guna. Tak, di situ Dan sebab tu, jangan kat rumah banyak perhiasan. Ha, jangan banyak perhiasan. Dia bagi minimalis. Senang. Ni kata singgung sakit kelepap jatuh pecah, berderau darah. Ya Allah, pasu peribadi <laughs> kan? Hmm, pasu tak ada bunga pula tu. Apa beli pasu tak ada bunga? Cantik ustaz. Dia ada aesthetic values, aesthetic apa -apa benda ni Kalau singgung macam gini tu, bersepai jatuh, tak berderau darah ya tak ya. Ah, ha. Sebab tu dalam rumah kalau pergi kepada architecture punya overview, kita bukan pergi kepada estetik, kita bukan pergi kepada untuk uh, fill in the blank. Kita design yang mana benda untuk pakai. Ha, yang buat di yang buat apa orang kata perhiasan tu deco. Dia nak bernama pun berhias. Hmm. Arkitek bukan hias. Arkitek ni manfaat. Ha, sebab tu kalau kita ah, apa benda yang kan, tak function betul atas, ada atas, atas, atas meja bunga sebesar-besar dah tutup muka dah kalau nak tengok-tengok macam ni apa nak borak cakap apa atas meja tu biar kosong nak makan macam tu ha, lain perspektif sebab tu kan kadang -kadang kalau pergi ke rumah arkitek kosong tengok ada ha, banyak function lah macam banyak rumah guru, guru saya kan lagi satu tu hmm. macam tak ada apa tapi semua ada the value dia ada value dia Kan? Eh? Ha. Tak tak tertipulah dengan perhiasan. Sebab benda tu bukannya pakai pun. Ha. Berhias lebih. Make up lebih. Faham? Padahal tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa pun. Ha. Kita nak design. Reka bentuk. Bila design, itu functional. Itu ha, tu ha, tu cerita bab tu lah. Baik, berbalik pada tadi. Sebenarnya berapa banyak dengan mata kita lupa, dengan telinga kita lupa, dengan hati kita lupa. Haa, ni cerita beragama ni. Ni Allah bagi hati. Berapa ramai Allah bagi hati, duduk sakit hati, sakit hati, sakit hati. Allah bagi hati untuk sakit hatikah? hati ke? Hati ni, hati ni Allah bagi. Bukan hanya Abang Leman yang bagi. Sejak bila dapat hati, Ya Allah, start berdetak-detuk hati saya ni. Nampak abang memang gedeguk, gedeguk, gedeguk. Ha, itu namanya apa tu Ustaz ya? Itu namanya chemistry. Amboi ya Allah. Allah. Tak ha? Tabarut saya panggil Tuan Syed. Jadi fake apa tak lagi mengubah kejadian. Mengubah kejadian sehingga kening dia dicukur kan. Kila gigi dibuat. Pakai rambut palsu. Semua tu haram. Ha? Kalau tabarut sehingga membuatkan perhatian orang pakai lipstick sampai lima batu boleh nampak. Haram. Uh, Benda yang apatah lagi perempuan itu fitnah sehingga boleh menimbulkan pakai contoh Bukan tak baru saja pakai minyak wangi baru pun dah hukum jatuh zina Jangan main Senang ni perempuan nak berzina Pakai minyak wangi hmm, Kalau marah marah ni zina ni haram ustaz Ya kamu pun sedang berzina sekarang ha? Kenapa ustaz? Wangi kamu tu boleh dibau oleh lelaki ajan Nabi <Sing> Harum semerbak kasturi indah mau wangi. Ha, zina, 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 zina. Tak pasal-pasal. Tak apa, setelah nak keluar bau, busuk, kita tak suruh bau busuk. Buanglah bau busuk tu. Sekarang ni banyak dia orang yang tak ada bau. Faham? Ha, tu cara dia. Ha? Baik, bagi hati. Hati ni. Hmm. Tak ada keyakinan diri je. Puan, Tuan Syed, keyakinan diri balik dengan suami langsung tak yakin. Untuk apa? Tuan Syed Nahud, nak yakin dengan laki orang, laki sendiri tak yakin. Cik pakai gedek-gedek nak nak yakin dengan laki orang. Orang, kan orang tu kan laki orang semua tu kan. Dengan laki sendiri janganlah tengok malu. Eh janganlah malu. Malu malu malu. Dan mana keyakinan Orang nak yakin dengan suami, keyakinan diri pada depan suami. Turun-turun tangga ada susah. macam model lah. Tu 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 apa hal bini aku ni? Abang, penampilan saya meyakinkan abang. Mohon dia. Ha ni bau bini aku kata Contoh. Ni tak dengan laki orang kat luar. Oh, uh, Semua aksesori dia buat keluar. Kalau kat rumah segala benda yang tak pakai dia pakai. Ni baju tahun bila kamu pakai ni jemaah ni? Alah bang kat rumah je pun. Ha ni ni mentaliti perangai kan jaga ni. Adakah kat rumah je pun? Kat rumah je lah kena cantik. Tu ha suami. Suami tu raja semua beli semua perkara tu untuk suami. Patutnya kat luar tu pakai sabit buruk. Aku contoh. Dia terbalikkan tadi. Yang paling buruk pakai kat rumah. Buat tu pun dia cakap. Alah Ustaz, saya nak menjaga imej suami saya. Nak menjaga imej suami benda ni kalau akhirnya dikongsi oleh lelaki lain. Tu namanya maruah yang dimurah-murahkan. Ha, tu orang perempuan. Hilang keyakinan. Sebab ramai orang-orang maaf saya cakap. Kadang-kadang hilang keyakinan dia dengan suami sebab maruahnya banyak berada di luar. Bila maruahnya banyak berada di luar, keyakinan dia dengan yang halal akan habis, akan turun. Ha? Keyakinan dia, ingat. Kalau kita banyak expose pada benda yang haram. Ha. Sebab tu kita, bila kata sama juga dengan suami. Kalau dengan minta bahasa guna isteri orang, anak anak orang, oh, oh kemas dia kat luar. Ha, oh, pakai gaya pakai smart. Tapi kalau balik rumah dengan kain pelekat itulah sampai ke pusat dia bawa Duduk nyanda. Allah, buruk benar no, lah rupa. Patut depan isteri kamu tu lah sensor smart-smart. Macam mana kamu dulu awal-awal tu begitu segak bergaya. Kan? Nah, ini saya cerita. -cerita. Ni kalau kat luar, oh ya Allah. Macam rasa macam Lelaki bujang nampak. <laughs> Macam balik rumah. Dah tak rupa orang nampak kadang. Habis rumah ni terbuka perangai masing-masing. Ha, itu tak boleh lah. Lepas tu kat rumah itulah kita kena jaga. Ha, itu namanya jaga nikmat Allah. Tengok, ya Allah tengok. Ha, tengok. Hmm. Hmm. Ha, itu salah lah tu konsep Nahur. Salah. Sebab tu sale sekarang bila Allah uji pandemik nak sale benda ni. Tak boleh. Sebab tu tu itu kaedah uh, barat dia panggil impress. Dia nak impress ni bukan bukan yang penampilan tapi akhlak. Akhlak. Hmm. Nampak? Akhlak. Cakap elok, ha? bertutur dengan baik, itu akhlak. Sopan. Tak guna kita pakai kemas kemah nak beli-beli tak -beli, beli sudah. Hambur kamu. Contoh, sombong. Tak boleh. Ha. Akhlak nak kena jaga. Kemas itu, kita kita ni keliru. an minal iman. Kemas itu Islam. Kita kena pakai kemas. Tapi bukan kata, dipanggil panggil gulu, berlebih-lebih. Ada ha, The gulu ni berlebih-lebih ni nak kena mewah, nak kena bergaya. Terutamanya kalau wanita tadi, aksesori terlampau banyak. Malah wanita pun sebenarnya bukan duduk di luar sebenarnya, asalnya. Apatah lagi nak buat kerja-kerja macam tu. Ha, kalau tanya buat hukum, saya tak boleh simpan lah. Perempuan ni keluar atas musyakah. Alam musyakah yang, yang diizinkan saja. Ha, habis Ustaz, saya nak cari untuk tolong suami. atau ha, tolong benda yang tidak melibatkan tadi. Nak kena beriah-riah. Nak kena ke depan-ke depan. Nak kena ni Allah. Payah. Ha? Kan? Orang dengar. Hmm. Ustaz, ada dengar ustaz haram pakai warna putih. Bukan haram pakai warna putih. Pakai warna putih tu transparent habis nampak semua corak kat dalam tu. Dia main. Faham? <laughs> Bukan haram pakai warna putih. Ha. Kalau putih tu tebal macam telekung kan. Ha. nak tahu pakai putih apa ya pakai telekung. Habis cerita. Ha. telekung putih tu kan cotton tebal Sebab dia nampak nanti bentuk je. Tak boleh. Batu hitam. Kenapa kena pakai hitam? Hitam ni dia menyerap dia cahaya dia tak dia tak ada bias. Itu pun jangan jarang. Kadang hitam tapi jarang ataupun jubah ni satu bab bab jubah ni saya nak ingatkan. Jubah ni nampak macam bagus tapi tak bagus ni banyak juga. Sebab dia bila turun one set. Dia one set dia turun tu, ha, itu jadi masalah tu. Ha, dia melekat lah nanti dia melekat lah kat-kat pinggul-pinggul dia. Bahaya tak boleh. Sebenarnya juga. Sama juga. Dia bukan soal warna. Soal bentuk badan bentuk badan. Eh? Ha, itu dia. Bentuk badan tu yang tak boleh. Tadi bentuk badan, wangi-wangian. Ha, itu tak boleh. Ha? Kat rumah kena wangi-wangi. Ha, ah, mestilah. Ini kat rumah cakap, bau bawa... Bawa macam cakap Bau deterjen. Bau macam-macam bau dia. Masya Allah. Jadi sedang jemaah yang mulakan Allah SWT. Hmm. Apa kala janji tutup arat? Okey, baik. Bak kala ni juga yang paling penting jangan attraction. Jangan pula merah mak jemaah. Merah, amboi. Baju merah. Baju merah, tudung merah. Nah, jangan. Dia sebenarnya, but, kata kuncinya, jangan jadi focal attraction. Jangan buat orang tertarik. Ha, eh? Orang perempuan ni, ada orang sampai jumpa dah tutup, pakai hitam pun tertarik. Sebab apa? Sebab perempuan Allah jadi hubus syahwat. Memang perempuan ni, anda pakar dia tutup macam mana? Hubus syahwat. Ha. Dia ada bau-bau syahwat tu. Orang oh, lelaki. Dia kalau boleh lagi tutup lagi ni nak. Eh, ya, macam mana kat dalam tu ni? Ha, tu cerita ni. Ha. ha. Apa tak lagi kalau merah? Ha, tu dia. Kena pula menggelit gelit Lagi tak boleh. Sedang jemaah yang mulakan Allah SWT. Tinggalkan pahaman-pahaman yang terpesong dari itu. Nak suruh keyakinan diri. Soalan je, di depan suami yakin tidak? Itu je. Nah, ha, Pakai macam tu depan suami. Yakin tidak pakai macam tu depan suami? Ha, kalau tak yakin, tak payahlah pakai kat luar tu. Tapi sebab dulu saya pakai, biasa tak. Kalau anda pakai kat luar, kat rumah tak pakai. Hmm, kalau anda pakai kat rumah, kat luar tak pakai. Sebab apa? Ish, malu abang pakai macam ni. Saya nak pakai saya cantik, cantik kat luar, kang. Saya tak nak lah. Saya nak pakai depan abang je. Ha. Nampak? Ah. Ha. Jadi pakai beli barang-barang tu untuk suamilah. Hmm. Jadi sedanya yang mulakan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya bagitau ni memang dia zaman-zaman ni perempuan fitnah ke itu. Dia, dia perempuan ramai keluar. Jadi memang dia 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 mengundang benda-benda fitnah tadi ya. Hati-hati wahai orang perempuan. jaga-jaga. Ha. Lepas tu ada pula orang kata, "Kenapa pula ustaz?" Ni Takalah kawal anak nafsu sendiri. Ini Allah yang cakap. Bila Allah yang suruh. Maknanya ada ada Allah Maha mengetahui. Ha? Ha. Sama lah tu bernikap tapi mata bermaskara. Sama attraction juga lagilah fokus dalam bernikap. Orang boleh fokus kat mata dia sampai orang berkata, "Cantiklah mata dia." Habis. Ha. Ya Allah, manis sejuknya muka tengok ni. Habis dah. Sama juga, pudah berwarna ke, asal warna ke, asal attraction. Hmm? Tak keluar pun dekat social media. Itulah, sama juga. Keluar tu secara maya, keluar juga. Ceritanya bukan saja keluar. Poin yang paling penting adalah dilihat. Dilihat orang dilihat orang. Sama ada dilihat di alam maya atau dilihat secara nyata. Okay. Jadi sedang nyemah yang mengulakan Allah Subhanahu SWT. Bila kata begitu, kalau kita lihat eh, simbulan kita pada pagi yang penuh barakah ni. Allah Bila sebut tadi, Kesempitan ini lebih bahaya pada kesusahan. Eh? Sempit ini lebih bahaya daripada susah. Sebab apa bahaya? Sebab susah ini faktor luaran. Sempit ini faktor dalaman. Okey, Dalaman ini dia menuju pada mana? Hati. luaran keadaan. Baik, luar susah luar, banyak bantuan. Betul tidak? Bantuan boleh banyak macam kita boleh buat bantuan luaran. Contoh susah nak apa? Susah duit. Susah makan. Susah tidur Ustaz. Ah tu tak boleh nak bantu tidur lah macam mana? Ah bagi ubat tidur lah. Hmm. Soleh tidur lah Ustaz. Ah tu mesti ada hal-hal dalaman. Baik, katalah hal-hal yang utama duit dan makan. Ha, ini kita kena beza. Mana kita nak bantu? Susah duit, susah makan, ya, senang. Dia keadaan luaran siapa-siapa boleh bantu. NGO, ha, ni isu-isu sekarang ni kan. Ha, NGO ni, ha, itulah. Hm. Keadaan, dia sebenarnya, ha, ni saya nak sentuh sikit lah, NGO ni sikit boleh ya. Yang menuntut semua. Saya pernah mengatakan, ini ini apa yang saya saya lihat. Sebab tu saya katakan, dalam bab nak memberi ni, dia bukannya badan, dia individu. Benar. Dia bukan pertubuhan. Cuma kita tak ada kapasiti individu kan. Sebab tu zaman Nabi SAW. Katalah bukan zaman Nabi. Habis zaman uh, Khalifah Ar Rashidin. Tak ada pertubuhan. Masing-masing guna duit sendiri. Hebat. Jadi tak timbul isu lah. Tak timbul isu lah. Dia memang duit sendiri. Soal ikhlas tak ikhlas tu, tolak tepi. Itu bukan urusan kita. Yang juga ni, awam pun cerita kan. Sebab tu dalam bak kebaikan, keadaan nak tolong, ada duit tolonglah tak ada. Dan tak ada, Allah tak wajibkan orang yang tak ada duit ni untuk tolong. Allah tak wajibkan. Yang Allah wajibkan ini adalah orang yang berduit. Sebab tu jangan siapa kolek-kolek sikit, kolek sikit-sikit, mari-mari-mari, kolek, kita perlukan nana. Sebenarnya arhan itu keluar untuk orang yang ada Allah bagi rezeki lebih. Allah lebihkan dia dari sudut, di sudut harta. Nampak? Ha, sebab tu saya pun tak ada nak terminta-minta ke ni. Ini atas tanggungjawab individu sepatutnya. Anda belajar. Anda bagi masa. Anda nak bagi apa dekat agama? Ha, bukan saya perlukan ini untuk sekian-sekian. Dah, dah. Ini untuk diri sendiri. Jadi sumber apa pelaburan yang paling besar tu tu ilmu. Sebab tu kita tunjukkan sebagai penuntut ilmu. Anda gunakan masa, gunakan duit sebagai, oh ni, ni yuran saya ustaz. Sebab tu tak ada masalah. Macam sekolah nak cakap yuran. Itu tuntutan sebenarnya untuk anak murid itu macam sekolah tapi berbalik pada pentadbiran kadang-kadang ada anak murid susah yang susah kita bismillah ajalah kita mengajar pun bukan sebab duit kita mengajar sebab apa kewajipan mengajar baik ilmu yang ada Allah kata wa taqtumul haqq wa antum ta'lamun jangan sembunyikan kebenaran jika kamu tahu dan kata ha, tuan guru Datuk Ismail kamu kata saya bila bab-bab ni banyak belajar dengan almarhum isme kamu sebab melibat per, uh, rawatan dan perubatan sama benda yang tak nampak macam pendidikan pun benda yang tak nampak dia kata apa harus mengambil bayaran disebabkan kamu berubat mengubat tapi jangan uh, mengubat sebab nak ambil bayaran ha nah, alamat dah tak masuk ni kena mengajar ni ha sudah ini payah ni nak kena buat ni dah duit dah tak ada ni siapa yang sakit ya eh? cari orang sebab nak ambil duit salah kalau Orang bayar kita sebab lepas kita mengubat, orang bayar. Itu tak apa. Itu harus. Tak ada masalah. Kita tak harapkan duit itu. Sebab itu, kita punya tanggungjawab dan kewajipan kita. Eh? Jadi, senang yang memulihkan Allah SWT. Ha, itu kena jelas. Jadi, makna tengok Abdul Rahman bin Auf RA. Kita ambil satu lagi cerita pasal Telaga Bikru Ruman. Sedang Osman bin Afan RA. Ketika Nabi SAW, cuba tengok, belajar. Sebab tu penting di sinilah baru kita boleh nampak individu yang kena Allah lebihkan harta tu. Sekarang ni kita harap NGO yang lebih harta, individu papa kedana. Buat apa? Akhirnya siapa yang dengan NGO jadi fitnah? Kita nak biar individu yang berharta. Yang mana berharta, yang kaya bukan berharta saja. Sebab itu tak semua orang berharta dia kaya. Sebab orang kaya ni ialah orang yang memberi. Ha, jadi Sayyidina Osman bin Affan radhiyallahu an. Tengok bila Nabi tawarkan untuk membebaskan telaga Bi'ru Rumman, mana ada Sayyidina Osman bin Affan berkonsekuensi dana. Sendirinya one man show aja. ah, ha, one man show aja. Nampak? Diri diri. Ha, saya ada duit berapa? Saya ada 5 juta saya beli. Tak ada nak buat collection. Bukan salah, tapi tidak menjadi galakan. Sebab kalau collection, Nanti orang yang banyak duit dia diam lah. Ha, dah cukup lah tu, dah banyak lah tu. Yang lain dah bagi, saya okey lah. Sebenarnya nak mengajar orang yang banyak duit. Kalau lah dana itu dia perlukan 2 juta. Yang ada untung 100 juta tu, kalau dia seorang 2 juta, perlu buat coalition lagi ke? Tak perlulah. Sebab tu Nabi SAW, dia offer pada peribadi. Masing-masing. Sana'awwaka Siddiq RA, harta peribadi, semua bagi. Nabi SAW pun itu diberikan untuk dana yang besar. Nampak? Jadi silahnya menyemulkan Allah SWT. Ada masalah pun, buatlah macam mana pun. Dengan bintang ke, bulan ke, matahari ke, buatlah. Yang penting ada uh, penglibatan. Uh, Sebab tu saya tulis berapa yang mahu. Untuk apa? Untuk diri sendiri. Ha, uh, eh? Saya kata bukan tak boleh, tak ada Puan Alia. Seorang lah ni bidu. Tak sehingga kena di NGO. Bukan kata habis tu. Sebelum ni ada NGO ke? Nanti Imam Imam Mahdi tu kan pakai NGO. Macam-macamnya? Cang Jangan timbulkan persoalan dulu. Terima dulu perbincangan. Sekarang yang tengah ada, ada lah. Saya tak kata benda tu salah. Allah tengah takdirkan ada sekarang ni. Tapi isu dia fitnah. Itu saya bagi tahu bahawa harta ni fitnah. Sebab tu dia kena individu. Individu yang berniaga, hartanya banyak, buka dia punya sendiri untuk individu. Memang individu, dia kena. Dia tak perlu libatkan orang lain. Macam dia kata tu. Tapi bersama sama minta untuk orang lain tu, dia berarti bahaya. Ha? Allah SWT. Ha, apa dia? Ha. Ah, ha, memang, memang, memang kena individu lah. Dia kena individu. Individu tu pula, dia nak manage, dia buatlah pertubuhan-pertubuhan dia, dia punya. Sebab dia nak manage, dia upahlah fund manager ke yang uruskan duit dia. Dah banyak nak duit dia, 100 juta. Nanti akan jadi isu lah. Salah urus, man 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 um, salah management. Ha, melainkan kalau ada audit, banyaklah cerita dia. Banyak cerita lah. Ha, dia akan jadi pada pentadbiran punya isu lah. Ha, tak ada ni masalah nak buat collection sebab tak semua orang ada. Isu collection ni adalah sebab tidak ada orang yang ada dana kuat. Kalau lah zaman Nabi SAW, perlu collection sebab dah ada individu yang terang-terang. Banyak duit. Sen. Hmm. Osman bin Affan RA. Abdul Rahman bin Auf RA. Sekali peperangan, tap... sendiri dia sponsor. Jadi yang lain tak perlulah. Sampai sahabat-sahabat uh, lain, Nabi jumpa Ya Rasul. Jealousnya tengok mereka itu. Haa, ah, nampak. Nak macam mereka boleh sedekah banyak. Nabi kata apa? Tak apa. Amalkan zikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, menyamailah kamu macam infak tu. Nampak? Ha tu sebenarnya. Sebab tu sekarang ya, saya seru ni semua yang menonton pagi ni. Dia ya, doa orang ya Allah ni. Jadi kami semua dalam ni ni ha -ha orang yang kaya raya. Kita perlukan individu yang seperti Abdul Rahman bin Auf. Usman bin Affan radhiyallahu an. Umar Khattab radhiyallahu an. Ini individu yang dia je dah boleh settle lah. Kita tak perlu libatkan kadang-kadang. Ya, sedekah ni bukan dengan duit je, tuan-tuan ya. Ha. Tapi kalau ada duit bagi, jangan simpan. Ada ni tak payahlah. Ha dia ada isu. Sebab tu berat orang yang berduit, sebab memang kena bagi. Contoh dana lima orang adik-beradik. Kita je yang lebih ada duit banyak. Takkanlah nak buat tontong panggil apa? Tontong. Ha, share share. Kita income banyak. Kena juga mintanya adik yang gaji tak berapa banyak. Kita yang ini sikit. Konon-konon kita cakap pahala kena kongsi. Soalan, untung duit kita kongsi tak dengan orang? Tak nak pula kongsi. Kalau untung kita, kita seorang. Kalau pahala pun dah kita kata kongsi dengan ramai. Patut pahalalah seorang-seorang. Tak nak kongsi. Ah, itu sepatutnya macam tu. Ah, jadi sedang mewah yang mulakan Allah SWT Sebab tu kena. Malah berebut-rebut. Tengok sahabat. Berebut-rebut nak sedekah. Macam satu kes tu di ni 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 Ramadan lah Ah. Sahabat saya juga. Kalau anda pernah dengar tentang nama Sheikh Bistro. Sheikh Bistro ni tempatnya dekat Shah Ada satu uh, restoran awal dia, dekat Session. Uh, dekat Uptown CJ 12 tak silap saya. Dia setiap kali Ramadan, dia je yang sponsor untuk buka. Tanpa orang lain tak boleh sponsor. Ha. Tanpa orang tak boleh, orang lain tak boleh masuk. Ha, kena diskah, tak boleh lah macam ni bagi bahagian kami juga. Kami pun nak yang uh, infak juga. Ha, nampak sampah tak macam tu. Ha, dia bukan siapa. Nanti akhirnya, akhirnya jadi macam, tuan, -tuan bukan apa, akhirnya jadi, kita jadi peminta sedekah. Kita buat kerja agama macam contoh. Saya buat kerja agama. Tolongnya siapa fikirlah saya susah ya. Saya banyak nak cerita ni, saya kena ni. Takkan dah tak boleh fikir. itu ha, maksud dia. Kita tak nak menjub, me merendahkan mata agama. Terminta-minta. Itu namanya Nabi kata jangan terminta-minta. Sebab dia akan menjatuhkan imej. Kalau apa, tak kena gaya. Patutnya kita kena ada individu yang begitu. Sebab tu dalam program nanti mu'min niaga ni, saya harapkan mana-mana yang memiliki kelah pengajian ini yang betul-betul niat ikhlas kepada Allah Ta'ala. Allah berikan kekuatan. Untuk jadi individu yang Allah berikan kekuatan harta untuk membantu mereka yang kurang berharta. Itu sebenarnya azam macam tu. Ha, jangan termen-terminta. Section 4. Ya, engku Faiz ya. Ah ha, tu dia, section 4, Seb Bistro. Tu dia pakai kita jaguar. Jaguar baru. Oh, ha. rupanya masya-Allah, dia saja. Berapa dengan sultan tu dia situ Masjid Negeri Sya'alam kan sultan buka dengan dia-dia, dia, dia. dia saja sponsor. Orang lain tak masuk. Ha, baru betul. Barulah kita tidak harapkan. Ha, harapkan makhluk. Masya Allah. Sebab tu biar kita buat kebaikan, biar kita yang kena kena utamakan diri kita. Malah kita kena ringan kawan Kamu tak apa, kamu duit cukup-cukup itu. Jangan nasihat orang. Kalau dia dah duit banyak itu, kita pun kena ni, kena ni suruh. Padahal kita banyak duit. Patutnya kita kena bagi dia duit pula. Adik-beradik kita. Nampak tak cukup duit. Kita bagi dia. Tak payah paksa dia juga nak. Kita kena ni mak kita ni. Kita kena mak kita. Ha, jangan. Eh? Jadi sedang nyemah yang Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, saya tak sentuh peribadi. Tak payah cerita siapa-siapa. Saya nak cerita tentang peranan NGO saja. Eh? Saya tak sentuh siapa-siapa. Semua orang bagus dalam buat kebaikan. Dan kebaikan milik Allah, bukan milik peribadi. Bila sebut kebaikan, jangan dengan libatkan nama orang. Okey? Sekarang ni kita cukup-cukup untuk menyebut nama orang. Sebenarnya yang maha baik itu Allah. Bagus Allah Ta'ala bagi UL pergi Gaza. Ha, sebut macam tu. Bagus Allah Ta'ala bagi peluang dekat NGO itu untuk berkhidmat di Gaza. Mana nama Allah mana? Bagus Allah bagi anda jadi si soleh. Bagus Allah. Allah ni baik betul lah. Ha? Bagi peluang. Tak perlu sebut nama. Ibu jangan. Sekarang ni masa untuk kita warah bakar fakabir. Besarkan Allah. Kalau besar kan makhluk, orang akan terus orang akan terus nampak macam mengungguli painya kepada kebaikan. Lah, walaupun kita boleh mencetuskan kebaikan, tapi kita sebagai orang yang mengaji, orang yang belajar, ah, Allah tu nampak. Ya Allah, hebatnya Allah kau kayakan dia ya Allah. Ha. Ya Allah, hebatnya ya Allah kau bagi ilmu kat dia ya Allah. Ya Allah, hebatnya ya Allah kau bagi NGO ini hebat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kadang-kadang ya kita boleh sebut Allah tapi lihat makhluk. Ini masalah warab bakafakabir ini masih ni zaman zaman dah akhirnya tengok bercakaran kadang-kadang itu kenapa kita nama individu diketengahkan macam tadi bukan kita tak tak boleh sebut nama individu tapi tidak perlu sebut nama individu sebenarnya apatah lagi kebaikan-kebaikan yang umum seperti itu Lain, lainlah kebaikan itu hanya dia je ada contoh al-mukri dia je penghafaz al-Quran empat 14 riwayat dia je ada eh, sebut nama dia sebab dia spesialis. Tapi dalam bab kebaikan, insyaAllah. Semua orang boleh buat baik. Saya yakin. Ha, malah ada orang boleh buat lebih baik daripada apa yang kita ni. Ha, nampak? Ha, jadi itu cara dia. Ha. Baik, jadi kita kena bersederhana. Dalam bab ni kita kena wasata. Bersederhana dalam melihat kebaikan yang Allah nampakkan pada diri kita atau diri orang lain. Bersederhana. Bersederhana. Supaya kita tidak terikat dengan perkara-perkara yang boleh menjatuhkan kita dengan fitnah-fitnah yang yang amat dahsyat di akhir zaman ini, ya. Ha, itu cara. Lepas tu kita kena keluar daripada perkara-perkara yang mengundang fitnah ini. Fitnah tu apa? Melihat makhluk. Jadi jangan jangan ajib, jangan kagum dengan kebaikan yang manusia boleh buat. Jangan ajib. Ajib ni kagumlah dengan kebaikan yang Allah beri pada dia. Allah kita kagum dengan Allah. Wa rabbaka fakabir. Allahu akbar. Ya Allah hebatnya kau jadikan dia suami soleh. Ya Allah hebatnya engkau ya Allah jadikan dia isteri soleha. Ya Allah hebatnya engkau ya Allah dengan menjadikan dia ni orang berharta boleh sedekah banyak. Ya Allah hebatnya ya Allah engkau boleh buat dia sampai ke, ke Gaza tembus ke sana. Aku ni tak dapat lagi ya Allah. Ya Allah kurniakanlah kebaikan bagi diriku ya Allah. Ha baru minta Allah. Ini hebatnya lah dia si polan-polan nak jadi macam dia. Itu je. Habis kat situ. Lepas tu. Kau ada? Kau ada? Ustaz buat apa ustaz? Agak depan ni dia tak ke mana-mana. Ha, Dah meremehkan orang. <guluh> jangan buat main. Ha, buat kebaikan jangan remehkan orang. Ha, walaupun orang tu tak boleh macam tuan-tuan guru kita ke apa ke. Mungkin dia tak menunjuk di depan. Tak pergi ke sana ke sini. Tapi tak mana dia tak ada kebaikan. Ha, Was Al-Qarni. Was Al-Qarni. Al tak sempat jumpa Nabi. Dengan mak dia je. Tapi diingatkan oleh Nabi SAW kepada Sayyidina Umar Khattab Radhan, Kalau jumpa, kalau jumpa Wais Al-Qarni, muka pun tak kenal. Tapi nama ni harum di sisi Allah. Dan Nabi kenal. Kita ni bergaya buat baik. Nabi kenal ke kita? Kita bimbang-bimbang orang je kenal kita. Nabi tak kenal. Buat baik, biar Nabi kenal. Biar Allah kenal. Ha, oh, ini kadang-kadang kita kena genung. Uas akor ni sampai tak sempat jumpa Nabi. Tapi, Tidak Umar Khotob ni, 10 sahabat yang dijamin syurga, disuruh jumpa Uas akor ni, minta doa. Tak bermakna kita tak rapat dengan seseorang, kita tak boleh rapat dengan Tok Guru, ke kita tak boleh jumpa sesiapa, ke, terutamanya orang perempuan. Saya Ustaz, dengan suami saya je Ustaz. Allah, saya dengan Tuhan, balimah Tuhan. Tak ke mana saya Ustaz. Jangan ingat anda tak ada apa-apa. Kebaikan itu nama adilnya Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan kebaikan pada diri seseorang itu. Ha. Jadi sedangnya mahnya mulakan Allah Subhanahu Wa Taala. Khair. Jadi kesimpulan dia. Eh. Bila kata sempit, besar susah nanti kita sambung lagi perbahasan ni. Sempit itu isu dalaman, susah itu luaran. Kenapa bahayanya sempit? Kerana dia melibatkan ibadah. Ibadah bahaya ni. Ibadah dan akidah. Satu. Keduanya, dia akan melibatkan murka Allah. Kalau susah, ini Allah tak murka. Allah tak marah kita susah. Jangan takut. Allah tak marah. Malah Nabi pun tak mengatakan, aku takut dengan kesusahan kamu. Tak, Nabi tak takut kita jadi fakir. Tapi Nabi takut kita bila hati kita jadi sempit. Ini kata, dia muflis di akhirat. Di hati ni, hati ni isu mengumpat, isu isu, isu dalam mana? Lah. Sempit tu dah Allah sempitkan hati. Bila hati ni sempit, ini yang dikatakan perasaan pun terancam. Ha, ini kata depres tadi tu. Bila hati dia sempit, perasaan pun akan sempit lah. Itu nama dia depres. Sebab perasaan ini dia akan membesar. Bermaksud, bila membesar perasaan itu, nafsu yang menjadi besar. Jadi tekanan kepada hati itu tinggi. Itu dari depres tu. Sempit. Hati dia mengecik sebenarnya. Lalu orang pun kata, habis tu orang yang beramal tu ha, tak hebat lah Ustaz. wallah kemungkinan beramal ni hati dia niat dia tak betul. Ha, kita wallah Kita tak tahulah. Sebab tu kita kena perbetulkan hati. Kita kena faham ha, bagaimana konsepnya mesti kena jaga. Ha. Hmm. Ya benar tu Puan fazia Karim. Ini yang Nabi Syukur Taka di saat nabi cukup takut dibentangkan harta dunia. Ya zaman ni yang berlaku. Betul tu. Ha. Eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair. jadi sedang memang yang mulakan Allah SWT. Begitulah segi sebanyak perbahasan kita pada pagi yang penuh barokah ni kita kena faham dulu. Jadi bahaya kesempitan hidup jangan jangan kita duk nampak susah duit, susah makan. Tetapi kenalah melihat tadi kesempitan ni. Kesempitan ni kena jaga baik-baik. Kena jaga baik-baik. Jangan sampai Allah sempitkan hati kita kerana kita tidak menjalankan tanggungjawab dan ketaatan kita kepada Allah. Ibadah dan akidah. Ibadah dan akidah ini adalah dua peranan penting. Ibadah dan akidah. Ibadah ini maksud tata cara perlakuan kita semua. Ibadah. Yang mesti mengikut kepada rukun sahabatannya. Dan akidah. Melalui kepada perbincangan. Perbincangan pegangan, kepercayaan, keyakinan. Hal-hal yang berkaitan ini mesti dijaga dengan baik supaya tidak merosakkan kembali segala amalan. Amalan yang kita berpenat-penat, berpenat lelah, habis duit, habis masa kita buat kerja ni, tiba-tiba tidak diterima di sisi Allah. Allah Akbar. Hmm. Hmm. Ha, ha, left mana pula ni? Kuas korni. Bukannya left ustaz ni, Kuas korni ni zaman zaman Nabi, bukan zaman sekarang. Allah Akbar bukan nama dia Uas Ekorni ada sekarang ni. Ha, tak apalah mudah-mudahan yang ustaz itu samalah seperti Uas Ekorni juga insya-Allah. Aminah amin ya rabbal alamin. Hanya saya masukkan isu Uas Ekorni tak sempat jumpa Nabi. Buat masuk apa janganlah kita bersedih dengan keadaan saya ni ustaz sumbangan saya kecil je. Jangan meremehkan. Itu satu bab. Jangan membeza-bezakan, jangan meremeh-remeh. Nabi tak pernah meremehkan sahabat-sahabat. Oh ini sahabat besar. Ini paling dekat dengan aku. Sahabat kecil yang lain yang susah tak ada di dipandang biasa. Tidak. Nabi tak pernah buat macam tu. Ha, ini hebat Nabi. Sebab Nabi SAW mengajar kita untuk melihat akhirat. Tidak membesarkan dunia. Membesarkan segala apa yang Allah janjikan. Menyebabkan sahabat yang susah. Contoh Abu Hurairah RA. Susah. Berbanding dengan sahabat yang senang. Dan Osman bin Affan RA. Tapi nama mereka sampai tak boleh beza. Mana satu senang, mana satu susah. Betul? Ha, kita pun Oh, senang punya, ya. Oh, susah punya Abu Hurairah radhiyallahu Ya. Susah fakir dan dari golong, golongan sufi, sufah dan datang migrate berpindah ke Madinah. Susah. Ha, tapi disebabkan Nabi mengutamakan performance. Ha, performance tu penting. Ya. Jadi sedang jemaahnya mulakan Allah SWT. Khair. InsyaAllah mudah-mudahan Allah rahmati kita semua. Teruskan istiqamah dalam pengajian. Biarlah kita susah susah untuk mengenal Allah. Mudah-mudahan Allah mengenal kita. Ha, memang Allah tahu dah kita ni hamba dia. Allah tahu dah. Cuma kita nak lebihkan lagi kedudukan supaya kita dilihat oleh Allah dengan dalam kumpulan yang terpilih. Ha, kumpulan terpilih ni apa? Kumpulan yang Allah beri petunjuk dan hidayah yang Allah asingkan kita daripada segala fitnah dan musibah yang boleh melupakan kita kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah sehingga kita bertemu lagi pada Siri yang akan datang Teruskan istiqomah dan pengajian Moga-moga Allah sentiasa bimbing kita Mohon kepada Allah banyak-banyak Di saat ujian yang mencabar Mencabar hati Bukan mencabar keadaan Mencabar hati sehingga Kita bimbang-bimbang menjadi kufur Disebabkan susah Nabi ajarkan doa Dalam surah surat Kufr wal faqr Allah minta Nabi minta kita berlindung daripada uh, uh, Kekufuran Disebabkan oleh kefakiran Ha, dia bila kita dah susah ni, macam-macam benda kita akan mula bersangka-sangka dengan Allah. Macam-macam ha, ibadah yang mula kita mula goyah. Ha, akidah kita mula berpecah-pecah. Ha, tanpa sedar kita sedang meninggalkan tanggungjawab yang lebih besar. Apa je? La tu billah. Jangan menyengkutuan Allah. Dalam any condition. Jadi kita kena perhalusi perkara ini kerana fitnahnya ada sangat halus. InsyaAllah kita bertemu lagi pada seri yang akan datang. Mohon ampun maaf daripada saya atas segala kekurangan atau kata atau bicara. Hanya Allah Ta'ala sajalah yang mampu menyempurnakan bahasa kita pada pagi yang penuh barakah ni. Aku lukau lihaza wa asafullah azim walakum. Wa bila taufiq wal hidayah warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratlah. Barakallahumma bihamdi. Ashadu wa la ilaha. Bismillahirrahmanirrahim wal asli. Innal insana fi khus ila alladhina amanu wa al فَتَوَاسَبْ بِالْحَقِّ وَتَوَاسَبْ بِالصَّبْرِ وَاللّهُ أَعْلَمُ بِالسَّوَابِ تَكْبِيرِ الله أكبر